Top 10 trending bikes in India. Comment your favorite bike. 10. Bajaj Dominar 400. 9. Revolt RV 400. 8. Royal Enfield Classic 350. 7. Pulsar RS 200. 6. Pulsar NS 200. 5. KTM RC 200. 4. Apache RT R16-04V. 3. Yamaha 15V4. 2. KTM Duke 390. 1. Yamaha Mav 15V2.